murid-murid sekalian, bersua kita dalam rancangan TV Pendidikan bagi mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 4. Cikgu buka tirai pembelajaran kita pada pagi ini dengan serangkap pantun. Berdayung kolek mulik ke muara, hajat hati mencari lokan. Salam dihulur, pembuka bicara, selamat bersua, cikgu ucapkan. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa khabar murid-murid cikgu pada hari ini? Cikgu harap semua murid yang mengikuti pelajaran pada hari ini sihat dan bersemangat untuk meneroka ilmu bersama-sama cikgu. Saya, Cikgu Azlina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mewah Seremban akan membawa murid-murid menghayati drama dan memahami setiap komponen sastra bagi drama yang bertajuk Berkhidmat Untuk Negara. Diharapkan murid-murid cikgu telah bersedia dengan buku antologi Jaket Kulit Kijang dari Istanbul dan buku catatan. Baiklah, pada hari ini cikgu akan mengupas karya drama Berkhidmat Untuk Negara. Apakah yang perlu murid-murid peroleh sebagai objektif pembelajaran kita pada hari ini? Objektif pertama, murid dapat menceritakan semula drama yang dibaca secara keseluruhan. Objektif kedua, murid dapat menjelaskan sekurang-kurangnya dua persoalan dan dua latar yang terdapat dalam drama beserta contoh peristiwa. Seterusnya, murid dapat menjelaskan sekurang-kurangnya tiga nilai dan tiga pengajaran untuk dikaitkan dalam kehidupan. Murid-murid sekalian, cikgu ingin bertanya kepada kamu semua. Apakah yang tergambar dalam kotak fikiran murid-murid apabila disebut Pusat Latihan Khidmat Negara? Sudah tentu semuanya tergambar tentang sebuah pusat latihan yang menyediakan pelbagai aktiviti lasak untuk memupuk semangat cinta akan negara. Bolehkah murid-murid merasai pula? Apakah perasaan jika kamu merupakan salah seorang yang terpilih menyertai aktiviti di situ? Ya, pasti ada yang suka serta teruja dan pasti juga ada yang sedih serta bimbang. Baiklah, dengan gambaran yang telah ada dalam kotak fikiran murid-murid, mari kita layari sinopsis drama Berkhidmat Untuk Negara. Sinopsis drama ini bermula dengan Aiman menerima sepucuk surat daripada Jabatan Latihan Khidmat Negara yang dihantar oleh posmen yang memaklumkan pemilihan Aiman sebagai salah seorang pelatih Pusat Latihan Khidmat Negara. Seterusnya, Aiman tidak berminat untuk mengikuti siri PLKN. Dia beranggapan bahawa PLKN mungkin akan menggugat zon keselesaannya kerana dia berasal daripada keluarga yang berada dan hidup mewah. Cerita diteruskan lagi dengan konflik antara Aiman dengan Nek Sinah bermula apabila dia merasakan Nek Sinah seolah-olah mengatur hidupnya apabila menjemputnya untuk makan tengah hari. Oleh itu, dia telah melayan orang gajinya itu dengan kasar dan kurang sopan. Nek Sinah kecewa dengan sikap Aiman yang tidak menghormatinya sebagai orang tua. Walau bagaimanapun, Nek Sinah hanya bersabar ketika berhadapan dengan kerenah Aiman itu. Beralih di sekolah pula. Di sekolah, kawan-kawannya memberitahu Aiman tentang namanya yang telah terpilih bagi mengikuti PLKN. Aiman tawar hati apabila mendengar berita itu. Sundarani, Nora, Syuhada, Athiau dan Aiman berbincang tentang PLKN. Masing-masing melahirkan rasa bangga dan teruja kerana terpilih sebagai pelatih baharu PLKN kecuali Aiman. Semasa sesi pembelajaran di kelas, Cikgu Dahari telah menerangkan PLKN kepada Aiman dan rakan-rakan sekelasnya dengan panjang lebar. Kebetulan, Cikgu Dahari juga merupakan pengajar sambilan PLKN yang memfokuskan modul PPSB iaitu Program Penghayatan Sastera dan Budaya. Pulang dari sekolah, Aiman mengemukakan masalah pemilihan namanya sebagai salah seorang pelatih PLKN kepada bapanya bagi meraih simpati dan pertolongan agar bapanya mendapatkan pengecualian untuk dia menyertai PLKN. Puncak cerita dalam drama ini apabila hasrat Aiman meminta bantuan bapanya tidak kesampaian apabila bapanya menolak kemahuannya. Bapa Aiman bertegas agar Aiman mengikuti PLKN kerana program tersebut banyak mengandungi kebaikan yang tidak diketahui oleh Aiman. Sementara itu, Puan Maznah, iaitu ibu Aiman, menyebelahi anaknya. Dia kurang bersetuju Aiman mengikuti PLKN atas dasar keselamatan nyawa anaknya. Namun, bapanya tetap teguh dengan pendirian asalnya. Ketika Aiman melayari internet di biliknya, dia telah terbaca berita tentang kejayaan seniornya, Syufia, mendapat anugerah pelatih terbaik wirawati di Kem Gerak Khas Desaru Johor. Dan juga seniornya Ziman yang berjaya hidup berdikari selepas menjalani program PLKN. Kejayaan mereka itu telah menyuntik semangat baharu dalam dirinya. Akhirnya, Aiman berjanji akan mengikuti PLKN bagi membentuk dirinya supaya berdikari, seterusnya menyahut seruan berkhidmat untuk tanah air. Baiklah murid-murid yang cikgu sayangi, sebentar tadi kita telah sama-sama menghayati dan memahami cerita drama berkhidmat untuk negara. Cikgu harap jiwa kita semua seperti watak-watak dalam drama ini yang membara dengan semangat patriotik. Seterusnya, marilah kita sama-sama membuat kupasan komponen sastera dalam drama berkhidmat untuk negara. Cikgu akan membincangkan 7 aspek analisis iaitu tema, persoalan, nilai, perwatakan, pengajaran, latar masyarakat dan latar tempat. Cikgu dapat rasakan murid-murid sudah tidak sabar untuk memahami setiap komponen sastera yang terkandung dalam drama ini. Baiklah, kita mulakan dengan tema drama ini. Tapi sebelum itu, apakah maksud tema? Tema merupakan idea dasar atau persoalan pokok dalam sesebuah karya sastera. Selalunya, tema ditulis dalam satu ayat diikuti dengan huraian tema. Jadi murid-murid, drama ini bertemakan kesedaran generasi muda dalam memupuk semangat cinta akan negara. Drama ini mengesahkan rakan-rakan Aiman yang begitu teruja kerana dipilih menyertai PLKN yang dapat melahirkan generasi muda yang sentiasa siap sedia berkhidmat untuk negara, mengukuhkan pembinaan sahsiah diri di samping memupuk semangat integrasi nasional. Seterusnya, tanpa membuang masa, kita beralih kepada 6 lagi aspek analisis yang terkandung dalam komponen sastera ini. Ayuh, kita saksikan sketsa yang pertama. Ada yang bernama Aiman binti Ghazali? Ya, saya. Ini bersurat dengan PLKN. Ini bermakna anda telah terpilih untuk menyertai PLKN. Buang sajalah surat ini. Bang, saya langsung tak berminat menyertai program ni. Ayah saya ada banyak duit. Apa saya nak, semua boleh dapat. Untuk orang susah bolehlah bang, dapat makanan 6 kali sehari. Adik, cuba jangan fikirkan tentang duit, makanan semua. Cuba fikirkan tentang faedah yang adik akan dapat. Kalau abang atau adik ni, awak sudah join program ni. Baiklah murid-murid, berdasarkan sketsa itu tadi, bolehkah murid-murid nyatakan nilai yang terdapat dalam sketsa ini? Ya, tepat sekali. Nilai amanah. Dan tahukah murid-murid bahawa daripada aspek nilai ini, kita boleh menukar kepada aspek analisis yang lain menggunakan kata kunci yang tepat. Contohnya seperti berikut. Daripada nilai amanah, kita boleh tukar kepada aspek analisis persoalan, iaitu sikap amanah dalam melaksanakan tugas. Begitu juga dengan latar masyarakat akan menjadi masyarakat yang amanah dalam menjalankan tugas. Kita juga boleh tukar aspek ini kepada aspek analisis pengajaran. Sebagai contoh, kita perlu amanah dalam melaksanakan tugas agar kita dihormati. Akhir sekali, kita boleh tukar kepada aspek perwatakan posmed, iaitu seorang yang amanah dalam menjalankan tugas. Demikianlah 5 aspek analisis yang boleh kita peroleh melalui satu contoh peristiwa. Berdasarkan sketsa pertama tadi, cuba murid-murid tuliskan contoh peristiwa dengan ayat yang gramatis. Ada sesiapa yang ingin cuba jawab? Ya, silakan Rohani. Sebagai contoh, posmen amanah dalam tugasnya menghantar surat-surat kepada pelanggannya, walaupun terpaksa berhadapan dengan pelanggan yang sombong seperti Aiman. Tahniah Rohani, tepat sekali. Berdasarkan contoh peristiwa yang diberi, kita juga boleh nyatakan latar tempat peristiwa, iaitu di hadapan rumah Aiman. Jadi, melalui satu contoh peristiwa, kita sudah mengkaji 6 aspek analisis. Seterusnya, kita saksikan pula sketsa yang kedua. Nah, Aiman, mari makan. Nenek dah masak makanan kegemaran Aiman ni. Ayah masak pedas ni, Cik Sini. Eh, jangan nak panggil saya nak Aiman. Saya bukan anak Nek Sinah. Nek Sinah ni cuma orang gaji rumah ni, faham? Nenek sedar siapa dia nenek dalam rumah ni. Tadi Kak Damniah ada telefon. Beritahu dia tak sempat nak pulang makan tengah hari. Dia kata ada banyak tugasan kat universiti. Malam nanti baru dia balik. Datin pun sibuk. Malam nanti baru dia pulang. Ha? Kak Damniah tak balik? Kami pun sama. Semua orang dalam rumah ni sentiasa sibuk saja. Macam lah isu dah kiamat. Aiman, janganlah berkata demikian. Mereka mesti ada urusan yang penting di luar sana. Dah lah, Nek Sinah. Boleh keluar dari bilik saya ni. Nanti kalau saya lapar, saya pergi makan. Tak perlu sentiasa nak aturkan perkara yang saya nak buat. Berdasarkan sketsa tersebut, cuba murid-murid lengkapkan rajah pokok ini. Berdasarkan sketsa itu tadi, contoh peristiwa yang kita boleh peroleh ialah Nek Sinah tetap sabar melayani kerenah Aiman walaupun Aiman bersikap kurang ajar terhadapnya. Berdasarkan contoh peristiwa ini, kita dapatkan nilainya. Nilai yang terdapat dalam contoh peristiwa ini ialah nilai kesabaran. Persoalannya pula, sikap sabar dalam menghadapi dugaan. Aspek pengajarannya, kita perlu sabar dalam menghadapi dugaan. Manakala aspek latar masyarakat pula, masyarakat yang sabar menghadapi dugaan. Dan berdasarkan contoh peristiwa itu, latar tempatnya ialah di bilik tidur Aiman. Dalam contoh peristiwa ini, kita boleh keluarkan perwatakan Nek Sinah, iaitu seorang yang sabar. Cuba bandingkan dapatan kamu dengan jawapan yang baru cikgu beri. Tahniah, kamu sudah mula memahami cara mudah membuat aspek analisis komponen sastera. Kita teruskan pelajaran kita pada hari ini dengan menyaksikan pula sketsa yang ketiga. Nampaknya murid-murid semakin teruja dan bersemangat. Tentang penempatan untuk PLKN dan murid yang terpilih. Sedar cikgu, ramai yang terpilih. Kami pun amat berusaha untuk menyertainya. Tak sabar rasanya. Baguslah kalau begitu. Saya amat bangga mempunyai pelajar-pelajar seperti kalian. Sedia berkhidmat untuk negara. Boleh cikgu terangkan lebih lanjut tentang PLKN? Boleh. Program Latihan Khidmat Negara akan dikenali sebagai PLKN bertujuan untuk pembinaan sastra diri, mematlamatkan, membina dan mengukuhkan semangat pembangunan efektif dalam kalangan generasi muda, mengumpul kepaduan kaum serta integrasi nasional dan membentuk kewatakan positif melalui nilai-nilai murni. Cikgu, apakah objektifnya? Ada tiga objektif yang digariskan, iaitu yang pertama, menanam semangat patriotik dalam kalangan generasi muda ataupun remaja Malaysia. Yang kedua, membentuk semangat kepaduan antara kaum serta integrasi nasional. Yang ketiga pula ialah membentuk kewatakan yang positif melalui nilai-nilai yang murni. Berdasarkan sketsa tersebut, cuba murid-murid lengkapkan peta di bawah ini. Mula-mula, cuba nyatakan contoh peristiwa berdasarkan sketsa yang kita saksikan tadi. Cikgu Dahari mempunyai ilmu yang sangat luas mengenai PLKN dan memuji sikap muridnya yang mempunyai semangat cinta akan negara. Betul, tepat sekali. Seterusnya, berdasarkan contoh peristiwa yang rakan anda nyatakan tadi, cuba kita cari aspek analisis yang lain pula. Pertama, nilai. Ada sesiapa yang ingin mencuba? Ya, silakan. Cinta akan negara, cikgu. Ya, betul. Seterusnya, kita nyatakan pula persoalan dalam drama ini. Kepentingan semangat cinta akan negara dalam kalangan generasi muda. Tepat sekali. Seterusnya, kita cuba pula jana pengajaran. Ada sesiapa yang ingin mencuba? Saya, cikgu. Kita perlulah mempunyai semangat cinta akan negara. Tahniah, anda nampaknya sudah memahami. Seterusnya, kita cari pula latar masyarakat berdasarkan contoh peristiwa tadi. Okey, cikgu, saya cuba. Masyarakat yang cinta akan negara. Betul. Latar tempat pula? Di bilik darjah atau di sekolah. Betul ke, cikgu? Tepat sekali. Dan yang terakhir, kita akan dapatkan pula aspek perwatakan cikgu. Siapa yang ingin mencuba? Saya, cikgu. Seorang yang berpengetahuan luas. Tahniah. Mudah bukan? Asalkan murid-murid faham kata kunci yang betul, kamu pasti dapat menjawab soalan KOMSAS dengan tepat. Tahniah, kamu sudah mula memahami cara mudah membuat aspek analisis komponen sastera. Ayo, kita saksikan pula sketsa yang keempat, iaitu sketsa yang terakhir. Awal balik hari ni, kalau ini balik lambat, baru sampai rumah. Mesti ada hantar. Mana ada, Daddy? Kan saya selalu duduk di rumah. Pelik ni, Daddy, hari ni. Selalu balik lewat, kan? Kan Daddy baru selesai daripada kerja dua. Hari ni Daddy berangsang nak berehat di rumah. Tak payahlah nak sorong. Daddy tahu yang sesuatu yang nak fikirkan. Cakaplah, mana tahu Daddy dapat bantu. Sebenarnya Daddy, saya terpilih untuk PLKN. Dan saya perlukan pertolongan Daddy. Baguslah. Apa pula masalahnya? Saya tak suka program macam tu. Kenapa? Kalau macam tu Aiman nak, Daddy kata tidak. Daddy takkan tolong Aiman. Sebab Daddy nak senang Aiman pergi program tu. Banyak tau faedahnya Aiman dapat dalam program PLKN tu. Lecehlah bincang dengan Daddy. Selalu Aiman kena ikut apa yang Daddy tentukan. Saya pergi bincang dengan Mami. Berdasarkan sketsa terakhir tersebut, cuba murid-murid lengkapkan peta buih di bawah. Mula-mula, cuba nyatakan contoh peristiwa berdasarkan sketsa yang kita saksikan tadi. Seterusnya, berdasarkan contoh peristiwa tersebut, cikgu harap murid-murid dapat nyatakan nilai, persoalan, pengajaran, latar masyarakat, latar tempat dan perwatakan Khair Ghazali serta akhir sekali perwatakan Aiman selaku watak utama. Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid lengkapkan rajah aiting peta buih. Baiklah murid-murid, cikgu rasa semua orang sudah dapat mencari aspek analisisnya. Betul? Cuba bandingkan dapatan kamu dengan jawapan yang ingin cikgu beri. Contoh peristiwa berdasarkan sketsa ialah, sebagai contoh, Khair Ghazali bertanggungjawab memastikan anaknya Aiman menyertai PLKN dan menolak permintaan anaknya untuk membantu mendapatkan pengecualian daripada menyertai PLKN. Daripada contoh peristiwa itu, seterusnya, kita dapatkan pula nilai. Nilai daripada peristiwa tersebut ialah nilai bertanggungjawab. Persoalan pula, tanggungjawab dalam melaksanakan tugas sebagai ketua keluarga. Pengajaran yang kita peroleh, kita perlulah bertanggungjawab dalam mendidik anak. Seterusnya, latar masyarakat, masyarakat yang bertanggungjawab. Beralih kepada latar tempat di ruang tamu rumah Aiman. Akhir sekali, perwatakan Aiman seorang yang tidak bertanggungjawab. Manakala perwatakan Khair Ghazali seorang yang bertanggungjawab dalam mendidik anak. Bagaimana? Adakah jawapan yang cikgu beri sama dengan jawapan murid-murid? Tahniah, kamu sudah mula memahami cara mudah menulis aspek analisis komponen sastera. Hebat murid-murid cikgu. Begitu fokus dan sentiasa mencatatkan perkara yang dibincangkan. Cikgu bangga dengan murid-murid semua. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami setiap kajian komponen sastera berkaitan drama ini. Nak ke mana tu? Usah berganjak. Dengarkan serangkap pantun daripada cikgu. Dari Melaka terus ke Pagoh. Hati gembira berjumpa taulan. Jikalau murid faham sungguh, mari diuji dengan soalan. Adakah kamu sudah bersedia dengan pen dan buku catatan? Baiklah. Baca petikan drama di bawah ini dengan teliti, kemudian jawab soalan-soalan yang berikut dengan menggunakan ayat anda sendiri. Soalan yang pertama ialah, apakah alasan-alasan yang diberikan oleh Aiman untuk menolak pelawaan makan tengah hari oleh Nek Sinah? Soalan yang kedua, Aiman bersikap kasar terhadap Nek Sinah walaupun Nek Sinah jauh lebih tua daripada Aiman kerana dia beranggapan Nek Sinah hanyalah orang gajinya sahaja. Pada pendapat anda, apakah langkah-langkah yang wajar dilakukan bagi melahirkan generasi muda yang bersopan santun? Dan soalan yang terakhir ialah, huraikan satu nilai kemanusiaan yang terdapat dalam petikan di atas dan satu nilai kemanusiaan lain yang terkandung dalam keseluruhan drama. Sebelum membincangkan jawapan, cikgu ingin menjelaskan sepintas lalu tentang teknik menjawab soalan-soalan berikut. Pertama, murid perlu menjawab soalan dengan ayat yang gramatis. Murid perlu menyalin sebahagian ayat soal. Kedua pula, bagi soalan pertama, jawapan boleh didapati dalam petikan. Manakala bagi jawapan kedua, jawapan tidak boleh ada dalam petikan dan perlu diberikan berdasarkan pendapat individu. Ketiga, bagi soalan komponen sastra iaitu KOMSAS, soalan yang ketiga selalunya ada dalam latihan murid. Murid perlu beri satu isi berdasarkan petikan dan satu lagi isi yang tidak terdapat dalam petikan tetapi terdapat dalam keseluruhan cerita. Cikgu beri sedikit masa untuk murid-murid jawab soalan-soalan tersebut. Semua sudah siap menjawab? Bagus. Cikgu pasti murid yang mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini tentu dapat menjawab soalan dengan tepat dan lengkap. Sekarang cuba murid-murid bandingkan jawapan cikgu beri dengan jawapan yang murid-murid telah tulis. Jawapan bagi soalan pertama ialah alasan-alasan yang diberikan oleh Aiman untuk menolak pelawaan makan tengah hari oleh Nek Sinah ialah pilihan pertama, dia belum lapar lagi dan masih belum mahu makan lagi sebagai pilihan kedua. Aiman ingin menunggu kakaknya Daphnia balik. Pilihan ketiga. Untuk makan bersama-sama. Pilihan keempat. Pilih mana-mana dua isi untuk mendapatkan markah penuh. Seterusnya kita lihat pula jawapan bagi soalan kedua. Pada pendapat saya, langkah-langkah yang wajar dilakukan bagi melahirkan generasi muda yang bersopan santun ialah pilihan satu, didikan daripada ibu bapa sejak kecil. Pilihan dua, guru-guru di sekolah menerapkan dalam pengajaran dan pembelajaran. Pilihan ketiga, media massa menayangkan cerita atau dokumentari kepentingan nilai bersopan santun. Pilihan keempat, NGO mengadakan pertandingan atau aktiviti ke arah memupuk sikap bersopan santun. Pilihan kelima, sekolah mengadakan bulan berbudi bahasa atau lain-lain jawapan yang relevan. Murid-murid boleh pilih dua isi yang relevan untuk mendapatkan markah penuh iaitu 3 markah. Seterusnya bagi jawapan untuk soalan yang terakhir pula ialah satu, nilai kemanusiaan yang terdapat dalam petikan di atas ialah nilai kesabaran. Sebagai contoh, Nek Sinah tetap sabar melayani kerenah Aiman walaupun Aiman bersikap kurang ajar terhadapnya. Manakala satu nilai kemanusiaan lain yang terkandung dalam keseluruhan drama ialah nilai bertanggungjawab. Sebagai contoh, Khair Ghazali bertanggungjawab memastikan anaknya Aiman menyertai PLKN dan menolak permintaan anaknya untuk membantu mendapatkan pengecualian daripada menyertai PLKN. Selain daripada jawapan yang dicadangkan ini, murid juga boleh memilih nilai-nilai lain yang bersesuaian dan mesti nyatakan contoh peristiwa untuk memperoleh markah penuh. Besar harapan cikgu agar murid-murid dapat memahami dan mampu menjelaskan setiap komponen sastra yang dikaji dengan baik. Ingat murid-murid, yang bulat tidak datang bergolek, yang pipih tidak datang melayang. Sesungguhnya, usaha itu tangga kejayaan. Renung-renungkan. Salam sayang, penuh hormat daripada saya, Cikgu Azlina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.